di antara hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man anfaqa zawjayni fi sabilillah nudiya min abwabil jannah ya Abdullah hadha khair faman kana min ahli as-salah du'iya min babis salah wa man kana min ahli al-jihad du'iya min babil jihad wa man kana min ahli as-siyam du'iya min babir rayyan wa man kana min ahli as-sadaqah du'iya min babis sadaqah fa qala Abu Bakr radhiyallahu anhu bi abi wa ummi ya Rasulullah ma 'ala man du'iya min tilka al-abwab min darurah fa hal yud'a ahadun min tilka al-abwab kulliha qala am wa arju an takuna minhum muttafaqun alaih. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Mengikut ilmu hadis di sisi ahli sunnah wal jamaah, riwayat Bukhari dan Muslim ialah yang paling sahih serta Al-Quran Al-Karim. Sekiranya riwayat itu riwayat yang mutawatir. Mutawatir dengan makna diriwayatkan oleh ramai, bukan seorang. Kalau riwayat seorang dinamakan ahad. Hadis ahad ini mutawatir. Maksudnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa membelanjakan dua kenderaan pada jalan Allah ditentukan untuk perjuangan Islam, nescaya ia dipanggil dari pintu-pintu syurga. Wahai hamba Allah, inilah ganjaran kebajikan. Maka sesiapa termasuk dalam ahli sembahyang, maka dipanggil daripada pintu sembahyang. Sesiapa termasuk dalam ahli jihad akan dipanggil dari pintu jihad. Sesiapa yang termasuk dalam ahli puasa, maka dipanggil daripada pintu puasa yang bernama Ar-Rayyan. Sesiapa yang termasuk di kalangan ahli sedekah akan dipanggil dari pintu sedekah. Lalu Abu Bakar radhiyallahu anhu bertanya, demi ayah dan ibuku yang lebih aku utamakan wahai Rasulullah, yang lebih aku utamakanmu wahai Rasulullah, tiadalah tiadalah demi Allah tiadalah susah jika seseorang itu dipanggil daripada pintu-pintu itu semua. Sabda Rasulullah SAW, ya aku mengharapkan bahawa kamu termasuk dari kalangan mereka. Hadis ini menunjukkan bahawa pintu syurga itu banyak dan masing-masing ada keistimewaan masing-masing di atas dunia mengikut keistimewaan masing-masing. Ada orang yang istimewa dengan banyak sembahyang, bukan saja sembahyang fardu termasuk sembahyang sunnah. Ada orang yang mengutamakan perjuangan menegakkan agama Allah, membelanjakan hartanya, di antaranya menyumbangkan dua kenderaan pada jalan Allah. Di antaranya ialah orang yang yang berjihad. Di antaranya ialah orang yang bersedekah. Itu pintu-pintu syurga yang ditetapkan. Sehingga Abu Bakar tanya kepada Rasulullah, demi ayah dan ibuku, aku tukar denganmu. Aku tukarmu lagi kepada Rasulullah. Menunjukkan kasih Abu Bakar kepada Rasulullah SAW lebih daripada ayah dan ibu dia sendiri. Sahabat-sahabat bila bercakap menunjukkan kasih kepada Rasulullah, mereka sebut bi abi anta wa ummi, bi abi anta wa ummi, anta tetulah tu. Aduh tak apa. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Demi ayah, ibu aku tukar dengan mu ya Rasulullah. Lebih mu lagi. Apa perlunya dipanggil dari pintu-pintu yang banyak itu? Adakah orang yang dipanggil banyak pintu dia seorang? Nabi kata, ya, aku harapmu termasuk di kalangan mereka. Berkata Al-Hafiz Ibn Hajar, di dalam hadis tersebut menggambarkan sedikitnya orang yang dipanggil dari semua pintu. Ibn Hajar Al-Asqalani. Ada dua Ibn Hajar, Ibn Hajar Al-Haythami, Ibn Hajar Al-Asqalani. Al-Haythami ialah ulama fiqah yang terkenal. Asalnya daripada Makkah. Ibn Hajar Al-Asqalani juga seorang ulama yang besar yang mengarang Syarah Bukhari,
Fathul Bari, Ibn Hajar Asqalani, asal daripada Asqalan, Palestin. Dalam hadis tersebut menggambarkan sedikitnya orang yang dipanggil dari semua pintu dan memberi makna keistimewaan diberi kepada orang-orang yang menambahkan amalannya dengan ibadat-ibadat sunat dari amalan-amalan tersebut. Amalan yang dimaksudkan dalam hadis tersebut bukan amalan wajib, kerana amalan wajib lazimnya dikerjakan oleh banyak orang. Adapun amalan-amalan sunat, sedikit sahaja orang-orang mengerjakan semua jenis amalan itu. Dipanggilnya melalui pintu-pintu syurga tersebut menandakan kemuliaan dan keistimewaan diberi kepada orang-orang yang melakukannya di dunia ini. Mengikut Ibn Hajar Al-Asqalani, bahawa pintu-pintu ini disebut bagi mereka yang menambah amalan-amalan sunnah. Kerana amalan wajib memang dah wajib tu, tiap-tiap orang buat, banyak orang buat, sama ada wajib semayang, wajib puasa, wajib haji, termasuklah wajib zakat, termasuklah wajib fi sabilillah yang ada kemampuan. Yang diberi istimewa ialah orang yang menambahkan amalan mereka dengan amalan-amalan yang sunnah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan yadkhulu minhu as-sa'imun yawm al-qiyamah la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum yuqalu ayna as-sa'imun fayaqumuna la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum فَإِذَا دَخَلُوا أُغْلِقَ فَلَمْ يَدْخُلْ مِنْهُ أَحْدٌ مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ. Maksudnya, dari Sahal bin Sa'ad radhiyallahu an, katanya Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya di dalam syurga ada sebuah pintu yang bernama Ar-Rayyan. Masuk melaluinya orang-orang yang berpuasa pada hari kiamat nanti. Tidak dibenarkan seorang pun bersama mereka selain daripada kalangan mereka. Dikatakan, mana dia orang-orang yang berpuasa, lalu masuklah mereka melaluinya. Apabila orang yang paling akhir di kalangan mereka telah masuk, maka pintu itu dikunci, maka tiada seorang pun lagi dapat masuk melaluinya. Yang berpuasa, di samping puasa yang sudah wajib, menunaikan rukun-rukunnya, menunaikan adat-adat puasa yang disunatkan, yang tidak membatal puasa tetapi menambahkan pahalanya. Ada orang dia sudah tunai ibadat yang wajib, tetapi dia buat benda yang boleh mengurangkan pahalanya, seperti mengumpat, maki orang seumpamanya pada masa berpuasa. Puasa ni banyak sifat-sifat dia dan adat-adat dia. Bukan saja dia menjaga adab, termasuklah ditambah dengan puasa yang sunat, ibadat-ibadat yang sunat ditambah, begitu juga semayang. Wallahu a'lam.